apa? Passport. Okay, sekarang kita nak jana. Sekarang dalam bas, pukul 10 malam. Lagi tegak. Okay, sekarang pukul 5.18. Kita kat Kubang Pasu. Okay, sekarang kita nak tengok makanan apa ada dalam beg ni kita dapat. Aku lapar nak mampus. Aku lapar gila ke. Set makanan ni kita semua dapat. Ni semua muka-muka. Ngantuk. Sekarang dia nak isi minyak ke? Oh, dia nak berhenti isi minyak dan toilet. Okay, sekarang kita baru sampai dekat Masjid Changlun. Ya, kita bersihkan diri, solat, berjemaah. InsyaAllah. Oh, ni Nabil, kita punya yang mengusahakan trip kita ni. Ni dia leader dia. Ya. Ayo jadi kan. Jadi je. Telah berapa kali tukar tarik. Alhamdulillah. Okay, dah ni lah Masjid Changlun. Masjid Changlun. Besar masjid ni. Ini salah satu tukang urut lah dekat Thai nanti. Haroi. Ah, ni driver kita, penatan. Translator sekali. Pak Super. Ni yang terlalu susah. Baik kamu lah. First thing siapa urut, second thing. Hai. Tengah bermake up dulu. Tak melawa. Motor ada job kan dekat Thailand. Auto dapat, kamu boleh dapat job lah. Ha ni? Turun subuh tak? Lapar lah. Luar lapar. Lapar tu. Tu rasanya tengah lapar. Okay, sekarang kita baru lepas berhenti dekat CCTC. Kita tukar duit. Kita akan ke border Bukit Kayu Hitam. Ke Hitam? Dekat Hitam. Okay, kita pun tadi dah solat subuh. Okay, ni kita sekarang kat mana ni? Sekarang dah sampai ke border. So kita nak check passport, check barang. Lepas tu kita boleh masuk. Let's go. Border. Dah border. Border kosong eh. Kita orang pertama yang literally. Border masih kosong. Sekarang pukul berapa ni? Pukul 8. Pukul 8 apa? Pukul 7. Pukul 7 dan border masih kosong. Nampak tu. So kalau korang nak kita land atau awal. Nabil, ucapan terakhir sebelum meninggalkan Malaysia. Kepada semua scanner-scanner saya, harapnya jangan lupakan saya. Mak, saya kat Thailand, mak. Saya kat Thailand, mak. Belum. Saya keluar ni, saya nak keluar. Pak Ustaz, ada apa-apa pesanan ke? Macam mana kita muda Ustaz dalam 3 hari ni, jalan macam apa? TV? Ui, apa? Kau pakai kopi tau. Sekarang kita dah masuk
dah nak tu. Dah nak dah. Okay, dah tukar SIM card. Mana SIM card dia? Okay, SIM card Thailand. Kap, kap. Sawadee khap. Itu dia Thailand. Dah nak. Okay, sekarang kita berhenti untuk makan sarapan. Aku nak tahu kat mana. Yes guys, kita ni semalam tahan lapar. Finally, pagi ni kita dapat makan. Dapat sarapan. Okay. Insta 360. Berapa harga ni? RM1,600. Kita guna Thai Baht. Kita guna Thai Baht makan. Ya, okay. Sekarang kita kat kedai. Ni mi celup. Tu nasi-nasi. Nanti aku nak try noodles. Ada orang sup. Tu apa? Daging. Daging. Sepai. Pagi-pagi dah makan nasi. Undilah saya. Undilah saya bukan nak. Kuai tiao. Kuai tiao rena. Kuai tiao rena. Nam sai. Nam sai. Dua-dua letak daging dengan ayam. Saya pun letak dua-dua. Okay, sekarang kita ambil nam sai ya. Itu apa kak? Ada nam sai, kami bawang goreng. Oh, bawang goreng. Itu bawang goreng. Buka. Ini sos tiram. Sos tiram. Sos tiram. Jalan-jalan-jalan. Ah, ini gula ni. Oh, gula. Gula. Ha, ni mi hijau, special sikit. Hijau sangat. Mi boleh pilih? Mi boleh pilih. Sup ni sedap. Ya? Baru nak try eh? Mi hijau. ขอบคุณค่ะ ini sup kita. Kenapa rasa sup dia? Sup dia sangat sedap. Walaupun just basic ingredient, cuka, sos tiram, bawang, gula. Oh, dakwa. Tak ada letak MSG, tak ada letak garam. Betul. Tak. Eh, tak. Macam mana dia buat basic ingredient pun sedap ni? Ni mi hijau eh. Kita try mi hijau. Nak mi hijau. Okay, sekarang kita kat mana? Sekarang kita Kaison. Kita nak shopping. Kita nak shopping tapi kita ada challenge. Challenge kita adalah siapa paling banyak tapi dia quantity spend duit yang sikit, dia menang. Oh, ada challenge. Okay. Tapi dapat 10% discount. Ni dia dapat dia. Siapa paling banyak beli barang. Kaison nama dia. Lock 9. Beli 10 cuma satu. Kaison. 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 Apa tu? Beli bro kerja. Okay.
Dia pakai ni. Baru dia tu. Ni kan. Ada kata mawai. Dia tadi jual lagi. Dia dah beli ya cu. Aku kena juga. Bek. Wah, KitKat ni ada. KitKat. Hap, hap. Murah bang, murah. 150. Beli man. Oh, bagi aku beli untuk orang je. Ya? Okay, kita baru lepas keluar daripada Kaisan. Beli topi satu dengan beg nak bawa balik Malaysia. Topi ni nak bawa masuk hutan projek. Bang, beli apa bang? Makan angin je. Makan angin je. Ui, masuk frame eh? Okay guys, so kita ada fotografer di sini. Kita sudah tangkap gambar ya. Tangkap gambar di Kaisan Souvenir Shop di Thailand. Dan situ juga tengah mengambil gambar. Sesi penggambaran sudah berlaku. Dan let's go. Yeah, ini dia, ini sikit. Macam bodoh. Apa? Pakai stocking dan sleeper okay. Macam rempik kan? Okay. JB style, JB style. Dah ke? Dah. Okay, nah, sekarang ada siapa nak cakap? Aku ke kau? Okay. Sekarang kita tengah on the way balik ke bus. Mana bus? Mana bus? Mana bus? Mana bus? Bus kat mana? Bus kat Amal. Okay, kita tahu tu bus. Okay, situ bus. I nak cek tu sampah tapi tak jumpa sampah. I pegang je lah kot. Dalam bus je ada? And panas. Jangan cakap yang panas gila. Aku tak tahulah. I beli, tak tahulah. I tak beli apa-apa. Au. Kita tak beli apa-apa. Muhammad pun tak beli apa-apa. Eh, beli. Oh, dia beli. Kitchen mah. Kitchen. Tak apa, kita buat hall nanti. Nak I pass to the owner. Au. Nong sao. Tiau rai. Pas tadi masuk. Okay, ni turis guide tercinta kami. Jalan dia kecil. Eh, sudah. Okay, sekarang kita dekat Nora Plaza. Dari sarang burung. Sarang burung. Tapi kau tak duit. Tapi satu sarang burung 300 baht. Tak apalah. Tak cukup. Tak cukup kaya lagi. Ah, ni baru betul. Ni ke tempat ni nak beli barang kulit. Pak Yus nak cari barang kulit. Ha. Ah. Wah, ini baru betul. Kulit ori punya. Biawak, lembu semua ada. 15 baht. Huh? 15? No. 380. Dia, oh 380. Dia kata, Malaysia 38 lah. 300 baht. Dia 40. Ringgit. RM40. Ya. Aku tahu tu. Eh, barang kulit, barang kulit. Genuine leather ya. Awal-awal amat. Tapi harga dia standard lah. Lawa amat dari pinggang. RM150. Ada kad potong tak? Tak kulit. Apa ni? RM8 ke? Nipis sangat. Tebal sikit. Bukan nipis, lebar. RM25. Oh, ingat betul lebar kulit ke? Nish, belt. Wah, sekat mati. Eh, ni lah. Palboya.
Ni buaya darat. Saya buaya lawa. Comel tu. Kau leder. Sumpah comel. Tapi RM15 dah macam tak ada keperluan. So tak boleh. Ni kitchen juga. Tak dapat ni. Stingray. Stingray. Lawa Matt, corak dia. Harga je tak lawa. Ini tak dah beli lah. Wow. Lawa siap tengok. Genian Stingray. Selok je. Nampak tu. Kilat tu. Oh, shiny. Bau dia macam ni. Ni kulit buaya seko. Tak ada. Buaya, Mat. Kulit buaya, Mat. Okay, Bill, kita kat mana sekarang? Kedai Kata Kacang. Kedai Kata Kacang. Alah, bu, ada dalam bekal. Ya, sama. Bapak lah. Soalannya, dia korang pakai apa? Ha? Korang tak kata dah halal tadi? Tak tahu. Oh, ni. Oh. Baik. Baik. Kata. Sekejap kita tumpah sebelah tu. Oh, okay, sekarang kita ada trial. Kita ada trial. So, benda ni yang kita akan suka. Kalau boleh buat 5 bungkus terus. Tak ada masak kan. Masuk dalam dulu. Kacang gajus, geng. Ada try eh? Try kacang ke? Oh, tak buat. Dah habis. Saya tengok alamat ramainya. Okay, kita ada pelbagai jenis jeruk. Ni mangga. Kiwi. Macam-macam dia. Dia masam juga tapi berbagai jenis masam. Okay. Eh. Cara dia buat tu lain-lain. Macam mana abang? Sedap bro. Sedap bro. Sedap bro. Oh ni salmon skin. Cik B. Cik B. Tapi 100 je ke? Cik B jual yang besar ni RM40 siap. Hantar dia ambil sini je. Okay, ni sotong eh. Tengah sotong benda tu ni. Oh, ada banyak-banyak jenis sotong. Sotong-sotong. Yang best kedai ni, dia ada banyak try. Kita tengok Nabil. Dia dah berapa kali try, aku tak tahu. Ini yang paling sedap aku rasa. Jadi aku terpaksa bukan rasa makan. Ini kismis. Kismis? Anggur jeruk kan memang kismis. Oh. So macam mana? Sekejap. Sekejap. Dah rasa semua dah? Dah rasa, ya. Alhamdulillah. Okay, sekarang kita rasa ikan pula eh. Warna ketam. Baby crab. Macam ya dia sini. Langgawi, langgawi. Langgawi. Salah langgawi. Pegang ni buang. Aus. Aus. Ni yang Cik B jual. Satu tu berapa tak? RM40. Ni RM10 dah. 100 baht. Saya tewas bang. Salmon skin. Ha? Saya rasa dia. Is that salmon skin? Ya, yeah, beli belum. Nak try? Dah separuh balang kan. Cik B is shaking. Min, rasa rasa. Patut lagi orang dengar rakus ni dia merasa tadi. Ni jual RM40. Ni 100 baht dalam RM10 lah. RM13 ni. Bukan kebal tu. Tak. Tapi habis KB lah. Kan tauke ni? Tauke. Apa nama dia? Tauke non. Koke. Surga koke. Boleh tengok eh, rempeyek dia penuh dengan kacang. RM100. Besar ni RM150 baht dalam RM8. Ini
Okay, now we at kita kat mana sekarang? Lupa pula. Kedai kacang. We at kedai kacang. Seriously dah teracun. And ni ada beli barang. Muhammad pun ada beli barang juga. You beli apa? Salmon skin. Sama, salmon skin. Sumpah sedap gila. Bodoh siapa yang datang Thailand. Oh, ambil. Kalau nak mangga. Kejap. Tolong. Ni gambar yang ditangkap tadi tu. Tolong. Malaysia boleh, Malaysia 13. Wah, ada gambar. Tengok abang. Wow. Kalau dia. Okay, longan. 30 baht. Aroi cincin longan. Aroi cincin. Amoy. Tiga puluh lah. Oh. Okay, alright. Jadi ni the green one is 20 baht. Sabar lah, aku nak tengok yang kecil ke mana. Tak ada lah ini. Ada 10 baht. Ini sekarang kita dekat Wandel. Cuma kasut. Ini betul siap. RM138 ni. Tengok mana. Satu bat ni. Oh lama. Harga ni 40 bat ni. 29. Oh lama. Wah, jemen besar macam ni. Berapa harga dia? Ada satu kasut tag dia. Insta pun habis. Habis pun. Dah sampai aku pakai kad lagi. Kad sarung kena baca. Sampai lo. Mat apa? Saya siapa? Tadi dah very random. 44 selain 44. Oh, kami tak ada ni ke? Tak boleh hilang tu. Tak boleh hilang. Cek lain ada je ni. Banyak je. Banyak saiz kecil tu. Yang kecil ni. 37. Masa lagi banyak defect. Lepas lubang. Tapi nampak ke defect ni? Nampak semua. Nampak ke lebih sikit lah. Memang macam kita pakai kan tak ada. Nampak defect yang dibuat. Okey ke? Kalau tanya aku memang okey je. Aku nak racun tu memang okey. Dah record belum ni? Okey dah record. Sesi meracun Muhammad. Boleh okey je boleh. Ha? Ikat je. Berapa? 69. 69 kosong kan? Haa. Buat kerja buang kan? Baik. Okey lah. Boleh buang kan? Tahu lah. Fikir dulu. Haa.
Okay, okay, kita nak pergi mana malam ni? Oh, kita akan pergi ke Masyai. Alamak, Masyai. Arun Cincin. Arun Cincin. Arun Cincin. Bawa pasport. Bawa pasport. Kita nak balik. Kita orang nak explore by jalan kaki. Sekarang kita tengah jalan kaki nak pergi Lee Garden. Okay, first tempat kita nak pergi adalah Seven Eleven. Sebab kita nak rasa semua benda yang viral kat TikTok. Kita nak bola dendam, menghabiskan duit. Okay, jom. Let's go. Oh, tu ada tuk-tuk. Tuk-tuk-tuk-tuk. Tuk-tuk-tuk-tuk. Okay, so inilah. Inilah Thailand pada waktu malam. Hatnya eh. Make in Japan. Jalan. Sebab apa tu? Boleh ke jalan? Jalan. Shibuya Crossing. Memang naik tuk-tuk apa lagi. Apa, at least kita tak rasa juga lah. Macam ni lah, malam Thailand. So, Alhamdulillah. Saya belum jumpa lagi gay couple. Tut-tut. Tak ada tut-tut. Kalau tut-tut, becak. Kalau tut-tut, gay. Eh, okay, gay pun tak. Tu normal, tak apa. Normal. Tak apa dah. Tak apa, betul macam. Okay, ni. Tak jumpa ni. Ni jalan yang terang sikit dekat Hanyai. Tak tahu dah berapa minit kita jalan. Ani kata dia tadi seminit. Tapi tak apa. Kita turis. Kita kena banyak jalan. Terus mana? Ani scam siap. Arrive. Seven ni tak wujud. Oh, let's go. Aku dah cakap dah itu dia tiga ada je. Seven ni tak ada. Arrive. Inilah keadaan trafik di Hanyai. Tapi jauh juga, man. Okay, rupanya Google Maps salah pin. 7E bukan kat sini, tapi kat depan tu. Boleh nampak tak? Yo, ya, 7E Hanyai. Bosok no. Macam 99 Speed Mart lah, bye. Let's go, brother. Halal. Tu dia 7E kita. Besar nak haram. Oh, kita ada 5 star. Benda kita apa tak ada. Jom kita masuk. Assalamualaikum. Mana si bilik? Licin lah. Bege. Okay, so inilah rupa dia. Dan aku tengah mencari bege. Aku comel dia. Ini apa dah? Burger. Ada? Wah, dia dah jumpa. Tada, bege viral. Burger. Ni ada cheese, Mat. Burger.
burger hot dog. Tak ada? Tak ada. Dah sana kan? Tak ada. Tak ada. Oh, okay, tu pak cukup-cukup. Okay, let's go, kita beli. Okay, sekarang kita dalam Grab. This is our first time naik Grab in, naik Grab dekat di Thailand. Taking Grab in Thailand. Orang nak beli link kat dia. Dalam dia? Oh. Okay, sekarang kita dekat Lee Garden Plaza Hotel. And this is the Lee Garden. Wah, nampak dah tu. Lama. Oh, tu ATM. Finally ATM. Finally. Lama siap aku cari. Allah. Ada tempat lain ke? Cuba eh. Tanya dia. Oh, okay, jumpa dia ATM. Finally. My ATM. Okay, sekarang kita dekat Lee Garden. Sungguh scary. Oh, ni cabaret show gila. Jalan, jalan. Kau jangan dah beli. Kacut. Tapi tinggi siap dia orang. Haa, kira sekut. Dengarlah ke depan. Haa, adik, adik, adik. Yalah, main city lah. Nanti tutup. Nanti tutup. Racun. Dia pandai cakap Melayu. So, kita perlu hati-hati. Dia rasa kat belakang kita gila. Dia tahu bahasa Melayu. So, kita perlu dia tahu. Dia cakap bahasa lain. Oh, cakap pintu. Fufu. Apa dah tak faham. Salahnya aku pun tak faham. Banyak. Tadi tak ada. Banyak pula tiba-tiba. Ni pun. Bukan ni. Tak dapat oi. RM225. Apa? Kaki saja. Sejam. Alah, sejam ah. RM250 kaki saja. Yeah.
Hamai, hamai. Come on, well, friend, go, come on, come on, see fun. It's going down, either way, you need to guarantee. I'll try, make two guys, get boy, but he's fine. Hello, my, hello, my. Okay, alhamdulillah hari ni kami di Masjid Songkla. Masjid yang aku tak tahu apa sejarah dia. Tapi ni Masjid Songkla. Masjid dia sangat besar ya, kalau boleh tengok. Dia punya infra dia pun lawa. Tapi dia macam tak, tak jaga sangat. Bila nampak tu macam ada tasik macam Taj Mahal. Okay, ni masjid dia. Awal-awal ada tasik, view dia bukit kat belakang tu. Itu menara dia. Menara dia ada empat tau. Keliling. Okay, inilah Masjid Songkla ya. Warna semua besar. Yang boleh nampak. Nah ni dia punya tasik buatan. You can see the tasik. Ha, tu dia tasik tu. So currently we at the central mosque of Songkla. So everyone just taking photo, ini pun bawa gambar. So my outfit for today, and semua tengah nak naik bas balik. Kita tak record, you dah record ke saya tadi? Dah. Dah record dah kan? So sekarang ni tengah on the way ke mana lah? Chusam. Kita tempat breakfast, so see you guys. Nama dapat satu dah. Som lu. Som dulu Sikora. Nama dia Sikora. Ya, Sikora. Bahasa dari Indonesia Sikora. Dia hari pertama dah habis dah. Okey, sekarang kita dekat Dinsam Shabura. So kita nak pergi makan dinsam. At the same time, di sana and everyone semua tengah lapar sebab lepas ni kita akan kita mendaki ke? Okay, pantai. Ha, kita pergi pantai. Kita sami. Pantai, Semila Beach. So my outfit memang sesuai untuk makan, very classy. And kenapa merah? Ha? Merah. Recording. Oh, the recording ya. Oh, risau. So diri kita tak biasa. So kita tengah like no, kita tengah play tourist, faham tak? Dia macam mana orang-orang asing di Malaysia kita kita aktif. Macam ni dia kot, macam ni kot kita perasaan dia orang apabila dia pandang. So, ha ni Pak Mus depan. Hai Pak Mus. Super random saya. Oh, ada pantai. Guys, boleh nampak pantai. Oh, dia pun pantai je lah kiranya.
So macam tu lah. So we're going to show you guys what we're going to eat after this. Bye. Saya tadi ini 15 ya. Okay, ini dim sum yang kami ambil. Ini kita order, ada sotong itu semua. Itu matcha atau actually hitam tu? Matcha. Matcha. Green tea lah. So itu sahaja. Ada sama. Ya pun semua tengah beli tu. Sambal dia kan? Belacan lah. Dia bukan budu. Tak, kalau hitam. Budu hitam kan? Budu. Bubur goreng satu. Betul. Yang ni dimsum. Dua nombor. Dua lima dengan... Ini air tak di 200 baht. Ini 24 gila. Nak beri sikit. Thank you papa. Thank you. Okay, kita nak naik lift ke syurga. Oh, ada orang turun. Kai. Lift ni berharga RM7 nak naik turun eh. RM7. Okay. Jom kita masuk. Uyo. Apa yang aku? Kenapa? Dia pagi kawan nanti atas banyak kuku. Oh, yang ekor panjang oh. Baik, saya baik kat kamera. Woi, dah kena tolak. Apa yang tolak-tolak ni? Wujud ada. Boleh pegang lagi. Aroy lah. Oh.
Apa cincin? Cincin. Ni ambil lem kau kan. Now. Okay, semua merah. Okay. Okay. Sekarang kita kat Songkla dekat Samila Beach. Pantai Songkla. Pantai Songkla. Tu Adi. Okay, ni banyak kedai-kedai dia. Yes. Saya menang semalam eh. Okay. Ha, tu ada sotong goreng tepung. Banyak, banyak pilihan makanan. Cuma duit je tak ada. Duit je tak ada. Itu masalah ni sekarang. Ha tu nampak tak apa aku nampak? Kita tak pakai ke? Tak. Dia pakai tali je. So, pasal kita nak ke mana, Ben? Mari kita ke Rumah Merah. Rumah Merah. Rumah Merah. Itu nanti kan. Ya. Yeah. Let's go. Menusuri semua menusuk bilik yang ada. Let's go. Katalog, katalog. Katalog, katalog yang lain. So inilah dia Samila Beach. Sebenarnya cantik je dia punya pasir pantai dia. Lawa putih. Tu nampak kuda. Kuda kikong. Tak nak mahal. Tapi kuda dia cantik lah. Ini Samila Beach. You can see here the beach. Ini wah. Duyung, duyung. Mana? Oh, tika benda ni. Lawa benda ni. Kan dorang mandi je. Ken berenang? Swim, swim. No. Oh, tu ada orang swim. Di ikan duyung. Sambil habis. Lawa eh. Mana? Wah, abang tu Aizat naik kuda dengan ni. Aizat, tepuk perut dia Aizat. Tak nak aku. Tak ada duit. No, no, no. Mai, mai. Mai apa? Medai. Medai. Eh, medai apa? Tak boleh. Tak boleh. Meow, tak nak. Meow. Magnet lah. Oh tu. Eh.
Ini lama tak lagi depan-depan. Okay, second time masuk 7-Eleven di Thailand. Wah, sejuk. Mewu. Dapat air? Ada? Ada habis. Last kopi. Aku. Ya. Yeah. Ya pun, sedapnya. Eh, berarti ais. Ni sama tak? Coklat. Rasa sama, aman, rasa coklat. Coklat. Sana, channel Bill. Air viral. Air pada lain. Memang sedap lah, padu lah. Memang padu. Arai cincin. Arai cincin. Arai cincin. Maman, maman. Macam mana maman? Air coklat dia? Air coklat dia okey, sedap. Tapi potong kaki, faham tak? Yang minum selalu. Red 9/10. 9/10? Sorry, 8/10. Kalau ais dia cair, 11/10. Tapi memang pekat kau-kau lah, padu. So, korang datang Thailand, kena pergi sini. Tapi ni pun habis tok lah. Dapat 2 cawan je. Kena, kena datang sebelum 12 hari. Haa, dengar tu. Medai, medai. Medai. Pak. Korea. Oh, bayar tenjin ni 20 baht je. Ini kalau kat Malaysia RM4 tu. Ini buat RM3. Beli tu, lepas tu beli ais. Tara. Demo. Boleh tambah ais. Okay lah, tu je. Aduh. Ni air berfreezer dia 13 baht dia. 13 baht dalam sikit 8 ke sikit 6 ke. Ni orang kata sedap tapi aku tak pernah rasa. 13 baht. Very good. 13 baht je baik. Macam-macam air baik dia. Kalau ada kat Malaysia memang ada tapi mahal bhai. Ini 13 baht baru RM6, RM5. Aku siapa nak try ni lah. Apa beza botol orange? Aku nak try ni lah. Aku nak try Meiji Honeydew Japan smell. Mari satu kau ambil. Boleh. Kita pergi dekat 7E guys. Okay, Janel beli apa? Ini. Burger. Chicken ke pork? Chicken. Haa, okay. Ready? No pork lah. Pork. Kadang-kadang good. Oh no, no. No, no. Kadang-kadang good. I should try. Yeah. Hidup pok. Okay, kita nak rasa hari ni. Kita beli pisang sebab kita nak compare kan. Compare from Malaysia. Meiji banana. Oh, nak pegang? Allah bengkok. Eh, tak kuat eh. Dah, jom. Semua dah eh. Pes tengah tuan air. Oh. Jom. Meiji banana. Meiji banana. Ha, sedap. Allah. Sedap. Sedap. Sekali lagi pandu dia pun pes. Ya, lagi-lagi pandu pisang ni. Oh. Macam dia lagi strong. Apa yang boleh dah eh? Tu. Jom lah. Tu boleh. Easy bah. Kita kat Shibuya Crossing. Okay, akhirnya kita dapat juga rasa cafe viral kat Thailand. Cafe Amazon katanya produk Thailand. Harga dalam 60-70 baht. 60-70 baht dalam RM9 lah. Tu kejut aku anjing. 90 baht. Dan harga rasa dia lebih kurang setabak. Tak tahu. Kita rasa kita nak rasa. Nak sampai Thailand kakak tak kena rasa kan. So ni dia Cafe Amazon. Tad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 
Yang betul.
kena bunga. Tanya diorang lah mana sedap. Eh sorry. RM5, RM10 lebih kurang di Malaysia je. Tapi kopi dia lah. Wah, ada banana chip. Banana chip mushroom. Cool. Cendawan goreng RM40. Oh, nampak sedap. Eh, menu. Okay, thank you. Strawberry matcha latte. Oh, sorry. Okay, thank you. So, this is our strawberry matcha latte. Strawberry matcha latte. Oh, you can see the color. Nak duduk dalam. Tidak boleh lepas. Okay, ni strawberry cheese eh. So dia macam, dia ada strawberry tu tapi dia macam like ini. Sebab dia blend cheese cake tu dia seperti ni. Instead of masam tu. So overall I say 8 over 10. Okay guys, aku punya ni dia penuh dengan surprise. Ini kacau juga apa? Ah, kacau lah satu. Oh, kacau satu lah. Okay, so kita rasa satu lah. Yang bawah ni manis. Kau tak rasa macam? Tu macam dekat. Baik sikit. Strawberry ni? Kuat manis. Kau. Strawberry dia sedap kan. Macam mana? Asyik dia sebab aku kacau. Tak, sebab aku kacau. Ke bawah strawberry kan? Strawberry tu dia rasa. Kita rasa macam ada. Rasa es krim. Ya, rasa es krim. Okey, nak aku sehingga semanis. Oh, rasa es krim. Combination dia jangan. Tapi kita tak kacau je. Tadi aku rasa bau sekali. Tapi dia tak manis dia sangat. Ya kan? Dia macam. Oh, itu yang surprising. Surprising tak manis. Okay, tu bawah. Kira atas sebab atas macam ada. So, it is back. Oh, pekat. Macam pekat sangat. Kan, pahit tu. Pahit tak tahu. Rasa-rasa kopi? Ni kopi apa? Fresh cafe latte. Less sweet. Fresh cafe latte. Oh, kios ya. Siap. Oh, dia punya paket tu. Kau lah, baik. Sekarang kita try kacau pula. Sedap tu. Habis. Habis. Satu lampu je ni. Kita dah kacau. So, dari matcha. Weh, combo dia pelik tadi macam tengah menjelit. Tapi dah rasa lain. Mula-mula rasa strawberry, lepas tu baru rasa matcha. Tengah rasa strawberry tu, lepas tu pahit matcha dia, kau kan? Unik ke? Macam tiga stik tau. Dia sejuk. Awal tu dia rasa yang strawberry tu. Which is yang the manis one. Dia main yang sejuk. Pahit. Eh, dia pahit matcha, dia pahit datang kan? Nice lah, nice lah. Ni, sini. Ni strawberry campur matcha. Gula-gula ni. Tak tahu nak gaul macam ni. Boleh melekat. Memang dia rasa satu tau. Pasal ni, dia susu macam cream sikit tu main cepat pengen. Dia pahit tau. Ini lah, ini lah. Ini pula awet. Saya boleh panggil. Aku actually bukan penggemar baca. Tapi aku selalu. Okay. Oh. Ini berlemak berkrim hujung. Water lover. Lepas tu hujung-hujung tu dia sampai pahit-pahit. Lemak mana hujung tu pahit. Dia rasa kelat. Kelat dia rasa macam dia kelat. Dia rasa kelat. So, rasa kalau ranking macam mana kau punya ranking antara tiga ni? Aku rasa sebagai non-coffee lover aku more 50% lagi. Ini nyontik lah. Okay. Sebab dia kuat sangat tau.
So ini third. Ini second, ini first. Okay, sama Aizat. First, second, third. And ni? First, second, third. Siapa menang ke? Ni, strawberry cheesecake. Meja ni dia 15 part ni. Sini. Ni. Kan dia suruh sini lah, kaki sini lah. Dia nak... Oh, dia gulung. Kepala. Habis dia pia. Ayo, ya. Ayo. Dia tinggal. Okey. Kepala. Nenek ke batu? Boleh. Dorang tengah buat sulam. Boleh. Boleh. Oh. Ui, warna wah. Okey. Nabil. Kau nak panggil?
Okay, sekarang ni kita kat tempat peninggalan Jepun. Katanya ada batu senyap. Batu senyap yang kejadian di Allah buat tak Tolak, Maman, tolak, Maman. Macam mustahil lah, kalau macam ni mustahil lah kan. Itu bukan Maman, teh. Apa? Apa? Panjat sikit. Tolak. So, keturunan ramai-ramai ya? Kalau jatuh. Arai cincin. Siapa ambil gambar aku tadi? Tadi apa ambil gambar aku? Kenapa lah ambil gambar? Gambar. Betul dia tengah sikit. Betul dia tengah sikit. 1, 2, 3. Sekarang kita berhenti dekat Rava Mangraja Mangala University of Technology Sriwijaya. So basically dia UiTM Cawang dengan Songkla. Ni kita nak tengok gambar depan ni. UiTM tepi pantai. Tepi pantai oh. Macam kat UiTM Terengganu. Tapi UiTM Terengganu pun tak tepi pantai. Itu betul tepi pantai. Oh ramai. Okay, sekarang kita ke mana, Jinan? Mana ke buffet halal. Buffet halal. So, malam ni kita makan buffet halal 299. Klong Hai Seafood. Klong Hai Seafood. Klong Hai Seafood. Halal. Halal seafood here. You can find everything seafood. Yang balik. Welcome to Klong Hai Seafood. Klong Hai. Buffet halal. Yeah. Halal in Songkhla. Buffet halal. Yeah. You can eat everything. Siu. Siu pula. Aku cantik tadi apa? Bukan siu. Siau. Ha, siau. Siu tu Ronaldo. Jangan terpisahkan. Jalan je. Jangan terpisahkan. Sawadika. Ramak dia punya udang tu. Ramak ikan bakar dia. Ramak. Zat. Yang ni lembak kat dia tahu ke? Yang ni terlebih satu. Duduk.
Duduk dulu, duduk dulu. Ni. Hey. Sorry. Tu, sebelah meja sebelah. Oh, very hot lah. Mat, cuba pegang. Dah, tak buat dia. Tak buat dia. Tak buat dia. Tak ada. Sekali terima kasih banyak-banyak kepada semua. Okey, untuk kesempatan ini terima kasih banyak-banyak. Dan juga of course kita dah habis dah. Kita nak buat pre farewell ala AKA di overseas. Something yang baru yang different pada Cik Malik. Tak boleh habis tak boleh buat overseas masa tu. Tak boleh. Ah, dah. Ni dia. Tu. Dim sum Zainal. Ha, ni toke dia. Ni buat masuk. Okey. Orang kata dim sum Cambura paling best, ni yang kedua best selepas dim sum Cambura. Sama je kan, mau ni kan. Nyai. E1. Okay. Baik guys, bawah. Ice tea. Breakfast. Oh tu nasi gabu, 50 baht. Ni apa benda? 80 baht ni apa? 50 baht. Dia ada yang 80. Ya 80 tu ya ada air dengan daging. Pula 50? 50 je kosong. Kosong. Oh. Ala kad lah. Yo. Tepeh ke arah? Abeh. Ha? Air. Eh, no. Siapa? Tak ada lagi. Ice tea tadi. Dah. Oh, kau yang ada. Nasi ke apa sini? Nasi orang belaki. Semua ada nasi orang kampung. Oh. Nasi orang. Ni roti. Lalu nasi homok pula ayam bawah lah. Nasi kau mau? Ha, power. Tapi dia ayam. Kau power dapat. Kau beli apa? Kau beli mahal. Maksudnya beli power buat mayat. Yang mana? Yang nasi kombo yang bayar dulu. Dia macam nasi minyak. Ayak ada dia weh. Oi. Oh. Ayak ada. Ayak. Ya. Ayak. Eh, tapping lah. Tapping ke? Di dua lah. Haa, dua. Plater ke pun? Haa? Haa? Ya, tu gelak ni lah. Haa, gelak. Yelah, gelak. Padah tak, kelater lah. Kelater. Haa, ni kelater ni. Pasir mah? Pasir mah. Lagi? Komok kat bawah. Sekarang kita nak beli nasi komok kat bawah. Aduh, dah sampai Thailand kat kata rasa nasi komok ni. Ini nasi komok. Nasi komok so. Boleh. Nasi komok pula ayam. Pula ayam mana? Ada juga. Oh, berapa ya? Seng. Kau rai. Ya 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 dimsum sini 20 baht minimum. Macam semalam 25 kan. Macam dia.
ni berapa, Pak? Ni. Yang udang ni 30. Semua 25. 25. Ya. Udang. Ni udang lah. Udang. Last kita ambil 4. Ni berapa, Pak? 25. 5. Dalam dia apa, Pak? Sama ni. Ada lagi. Biasanya ni macam sama je dekat sebelah. Ni dalam apa? Udang juga. Teh sotong. Ke sotong juga, sotong. Okay, ini dimsum. Hari ini dimsum apa? Dimsum Zainal lah. Zainal. Ni si komok tadi. Ni mahal sikit lah daripada dimsum Cabura. Tapi portion ni lagi besar, so macam win-win lah. Kalau dimsum Cabura 15-15. So macam ni lagi besar, so okay.